Salam sejahtera dan apa kabar semua rekan-rekan sekalian. Saya Abang J. Hari ini, kita akan bincangkan satu soalan yang mungkin Anda tak pernah terfikir pun sebelum ini. Kalau saya beritahu Anda, telepon bimbit yang ada dalam poket Anda sekarang mungkin lebih mengenali tabiat Anda, kegemaran Anda, malah rahasia-rahasia kecil Anda yang orang lain tak tahu, adakah Anda akan terkejut? Dan kalau saya beritahu lagi, telepon itu sedang berkongsi maklumat tentang Anda secara senyap-senyap, melalui cara yang Anda tak pernah setuju, atau mungkin tak pernah sadar langsung, dan maklumat ini mungkin digunakan untuk tujuan yang tidak Anda sangka. Contohnya, untuk menghantar mesej penipuan, scam, yang disasarkan tepat kepada Anda. Adakah Anda akan rasa takut? Ini bukan cobaan untuk menakut-nakutkan, tetapi inilah realiti yang sedang berlaku dalam kehidupan digital kita. Setiap kali kita beli telepon baru, semasa proses setup kita akan terus tekan, setuju, atau agree, tanpa membaca terma dan syarat yang berjela-jela itu. Tetapi, banyak tetapan lalai default settings ini sebenarnya ibarat memasang beberapa kamera pengintip dan alat pendengaran yang tersembunyi di dalam rumah kita. Dengan alasan untuk memberikan perkhidmatan yang lebih baik kepada Anda, ia sebenarnya tidak henti-henti mengumpul data kita. Hari ini, Abang J akan bawa Anda semua untuk bertindak, cari switch-switch privasi yang paling penting dalam telepon Anda, dan kita akan tutupnya satu persatu untuk merampas kembali kawalan ke atas maklumat pribadi kita. Jika topik hari ini menarik perhatian Anda, jika Anda juga ingin tahu cara untuk melindungi keselamatan privasi diri dan keluarga, sila langgan, subscribe saluran kami dahulu, dan aktifkan lonceng notifikasi. Dengan cara itu, Anda tidak akan terlepas sebarang perkongsian ilmu berharga yang boleh membantu kita hidup dengan lebih bijak dan lebih tenang pada masa akan datang. Baiklah, mari kita mulakan sekarang. Sila keluarkan telepon Anda dan ikut langkah-langkah yang Abang J tunjukkan. Satu peringatan, untuk jenama telepon yang berbeza, seperti Apple dan Android, atau Huawei, Xiaomi, dan Samsung, langkah dan nama tetapan mungkin sedikit berbeza. Tetapi logik dan kata kuncinya lebih kurang sama. Anda boleh coba cari perlahan-lahan. Switch pertama, matikan cadangan iklan dipribadikan, personalized ads. Nama tetapan ini kedengaran mesra, tetapi di sebaliknya terdapat sebuah rangkaian pengumpulan maklumat yang sangat besar. Apa yang Anda cari di internet? Artikel mana yang Anda baca? Berapa lama Anda luangkan masa di platform beli belah seperti Shopee atau Lazada? Malah alamat mana yang Anda cari di Google Maps? Semua maklumat ini akan direkodkan oleh sistem telepon atau aplikasi, lalu digabungkan untuk membina sebuah profil digital tentang Anda. Kemudian, para pengiklan boleh menggunakan profil ini untuk menyasarkan iklan mereka tepat kepada Anda. Pernah tak Anda baru saja bersembang dengan kawan tentang nak beli kuali baru? Tiba-tiba iklan pelbagai jenis kuali muncul di telepon Anda? Inilah puncanya, ia sedang mengintip jejak digital Anda. Ini ibarat ada seorang juru jual yang mengekori Anda 24 jam sehari, memerhatikan setiap gerak-geri Anda, dan kemudian tak henti-henti mempromosikan barang yang mungkin Anda minati. Menyusahkan, bukan? Malah agak menakutkan. Mari kita matikannya. Sila buka settings atau tetapan pada telepon Anda, ikon yang berbentuk gear itu. Scroll ke bawah perlahan-lahan, cari pilihan privasi, atau keselamatan dan privasi, security and privacy. Klik masuk. Di dalam tetapan privasi, cari lagi dengan teliti, Anda sepatutnya boleh nampak pilihan yang dipanggil iklan, ads, atau perkhidmatan iklan, ad services. Klik masuk. Di sini Anda akan nampak switch yang penting. Namanya mungkin hadkan penjejakan iklan, limit ad tracking, lumpuhkan iklan dipribadikan, opt out of ads personalization, atau nama yang serupa. Cari dan matikannya. Biasanya ia akan bertukar dari warna biru atau hijau ke kelabu. Sesetengah telepon mungkin ada satu lagi pilihan. Tetapkan semula ID pengiklanan, Reset Advertising ID. Sila klik padanya juga untuk sahkan tindakan itu. Ini ibarat Anda telah menghalau juru jual yang asik mengekori Anda itu, dan pada masa yang sama, memusnahkan buku catatannya, supaya dia tidak lagi boleh mengganggu Anda berdasarkan kegemaran Anda yang lalu. Switch kedua, urus perkongsian maklumat lokasi dengan ketat. Sekarang ini, banyak aplikasi akan meminta kebenaran untuk mengakses maklumat lokasi Anda. Contohnya, aplikasi peta seperti Waze perlukan lokasi, aplikasi e-hailing seperti Grab perlukan lokasi. Ini logik. Tetapi pernahkah Anda terfikir,
sebuah aplikasi lampu suluh flashlight, sebuah aplikasi kalkulator, atau aplikasi membaca berita. Untuk apa ia perlukan lokasi tepat Anda? Banyak aplikasi, selepas mendapat maklumat lokasi Anda, bukan sahaja menggunakannya untuk menyediakan perkhidmatan. Mereka mungkin akan terus-menerus menjejaki pergerakan Anda di latar belakang, merekodkan tempat yang sering Anda kunjungi, alamat rumah Anda, dan tempat kerja Anda. Maklumat sebegini, jika terdedah, risikonya sangat besar. Bayangkan, jika seorang yang tidak dikenali dapat mengakses rekod pergerakan lengkap Anda untuk sebulan atau setahun yang lalu, berapa banyak privasi Anda yang boleh dianalisisnya? Jadi, kita mesti mengawal kebenaran lokasi dengan ketat. Masih di dalam settings telepon, cari pilihan privasi, atau lokasi, location. Selepas klik masuk, Anda biasanya akan nampak satu senarai yang menunjukkan aplikasi mana yang mempunyai akses kepada lokasi Anda. Sila luangkan sedikit masa untuk memeriksa satu persatu. Untuk aplikasi yang Anda rasa langsung tidak memerlukan maklumat lokasi, seperti lampu suluh, kalkulator, atau sesetengah permainan video, sila tetapkan kebenaran lokasinya kepada "jangan benarkan", never, Denny. Untuk aplikasi yang memang memerlukan maklumat lokasi, seperti Waze, Grab, atau aplikasi cuaca, sila pilih opsi benarkan hanya semasa menggunakan aplikasi. Allow only while using the app. Maksudnya, hanya apabila Anda membuka aplikasi itu secara aktif, ia boleh mendapatkan lokasi Anda. Sebaik sahaja Anda menutup aplikasi itu, ia tidak boleh lagi menjejaki Anda secara senyap. Terdapat juga satu Swiss lokasi tepat, precise location. Untuk kebanyakan aplikasi, mereka tidak perlu tahu lokasi Anda sehingga ke nomor rumah. Anda boleh matikan Swiss lokasi tepat ini, cukup dengan memberikannya satu lingkungan lokasi yang umum. Dengan tetapan begini, ia akan banyak mengurangkan risiko pergerakan Anda, direkodkan oleh aplikasi yang tidak berkenaan. Swiss ketiga, matikan program penambahbaikan pengalaman pengguna, User Experience Improvement Program. Tujuan asal fungsi ini adalah baik pengeluar telepon atau pembangun aplikasi berharap dapat mengumpul data tentang bagaimana telepon berfungsi, fungsi mana yang kerap digunakan, dan dalam keadaan apa ia akan menghadapi masalah, untuk menambah baik produk mereka. Tetapi masalahnya, apa yang dipanggil sebagai data diagnostik atau maklumat penggunaan ini, selalunya mengandungi banyak maklumat pribadi Anda. Contohnya, aplikasi apa yang Anda pasang, berapa lama setiap aplikasi digunakan, model telepon Anda, keadaan sambungan rangkaian, dan dalam sesetengah keadaan, ia mungkin mengandungi maklumat laman web yang sedang Anda lawati. Ini ibaratnya, Anda upah seorang pengurus rumah untuk uruskan rumah Anda, tetapi pengurus itu bukan sahaja merekodkan penggunaan air dan elektrik, malah dia juga secara rahasia mencatat rancangan TV apa yang Anda tonton setiap hari, dan pukul berapa Anda tidur, lalu menghantar laporan itu kepada kilang perabot. Adakah Anda rela? Mari kita matikannya. Di dalam settings telepon, cari pilihan privasi atau keselamatan dan privasi. Cari dengan teliti. Mungkin ada pilihan yang dipanggil program pengalaman pengguna, Hunter Data Diagnostic, penggunaan, diagnostik, usage, diagnostics, atau nama yang serupa. Nama mungkin berbeza mengikut jenama telepon, tetapi maksudnya lebih kurang sama. Klik masuk, cari Swiss yang membenarkan penghantaran data, dan matikannya. Sesetengah telepon mungkin meletakkan tetapan ini di bawah mengenai telepon, about phone, atau tetapan berkaitan, kemas kini sistem update. Anda boleh coba cari di situ juga. Mematikan Swiss ini seolah-olah memberitahu pengeluar telepon, terima kasih atas niat baik Anda, tetapi saya tidak perlukan Anda memperbaiki produk dengan merekodkan tabiat penggunaan saya. Privasi saya lebih penting. Swiss keempat, beri perhatian khusus kepada kebenaran kamera dan mikrofon. Kedua-dua kebenaran ini adalah yang paling sensitif, karena ia berkaitan secara langsung dengan sama ada kita boleh dilihat atau didengari. Pernahkah Anda mengalami situasi ini? Anda tidak membuka fungsi kamera atau perekam suara, tetapi pada bar status telepon Anda, lampu penunjuk penggunaan kamera atau mikrofon menyala sekejap? Ini menunjukkan, mungkin ada aplikasi tertentu yang mengakses fungsi-fungsi ini secara senyap di latar belakang. Sebuah aplikasi yang memerlukan Anda mengambil gambar, meminta kebenaran kamera, itu normal. Sebuah aplikasi yang memerlukan rekaman suara, meminta kebenaran mikrofon,
itu juga normal. Tetapi jika sebuah aplikasi yang tiada kena-mengena dengan mengambil gambar atau merekam suara, contohnya aplikasi membaca e-buku atau aplikasi kalender, turut sentiasa memegang kedua-dua kebenaran ini, maka Anda perlu sangat berwaspada. Kita perlu kembali ke pilihan privasi atau pengurus kebenaran, permission manager, dalam settings. Cari kebenaran kamera dan kebenaran mikrofon. Klik masuk dan Anda akan lihat senarai aplikasi yang dibenarkan untuk menggunakan kedua-dua fungsi ini. Sila periksa senarai ini dengan teliti. Untuk aplikasi yang Anda rasa langsung tidak memerlukan kamera atau mikrofon, sila tetapkan kebenarannya kepada larang, Denny. Atau tanya setiap kali, ask every time. Bagi aplikasi yang memang memerlukannya, seperti aplikasi panggilan video, adalah disyorkan untuk menetapkannya kepada benarkan hanya semasa menggunakan aplikasi. Jangan sesekali beri kebenaran benarkan sepanjang masa, allow all the time, kepada mana-mana aplikasi. Itu sama seperti memberinya hak untuk mengintip dan mendengar Anda pada bila-bila masa. Periksa senarai ini secara berkala. Tarik balik kebenaran daripada aplikasi yang tidak lagi digunakan, atau yang meragukan. Ini adalah langkah yang sangat penting untuk melindungi privasi kita. Swiss kelima, waspada terhadap akses kepada papan clipboard. Papan klip adalah tempat kita menyimpan maklumat sementara. Semasa menyalin dan menampal copy and paste, kita mungkin menyalin kata laluan, password, nomor akun bank, nomor kad pengenalan, atau perbualan pribadi. Dahulu, banyak aplikasi boleh membaca kandungan papan klip kita sesuka hati di latar belakang. Ini mendatangkan risiko keselamatan yang besar. Bayangkan, Anda baru saja menyalin satu kata laluan penting. Kemudian Anda beralih ke aplikasi lain. Aplikasi tersebut mungkin telah pun membaca dan mencuri kata laluan Anda secara senyap. Walaupun sistem telepon yang lebih baru akan memberi amaran apabila sesebuah aplikasi membaca papan klip, kita masih perlu meningkatkan langkah berjaga-jaga secara proaktif. Tetapan ini selalunya bukan satu Swiss yang terus, tetapi lebih kepada kesadaran dan amalan. Pertama, coba elakkan menyalin dan menampal maklumat yang sangat sensitif, seperti kata laluan perbankan. Jika terpaksa, selepas selesai menampal, Anda boleh segera menyalin sebaris teks lain yang tidak penting, contohnya perkataan hello, untuk menggantikan maklumat sensitif di dalam papan klip. Kedua, di dalam settings telepon, periksa kebenaran untuk aplikasi papan kekunci, keyboard, Anda. Sesetengah papan kekunci pihak ketiga mungkin meminta kebenaran akses internet, malah kebenaran untuk membaca senarai kenalan. Ini perlu diawasi. Adalah disyorkan untuk menggunakan papan kekunci asal telepon, atau papan kekunci dari jenama yang dipercayai. Dan meminta kebenaran yang munasabah. Akhir sekali, beri perhatian kepada notifikasi sistem yang menyatakan aplikasi X telah membaca papan klip Anda. Jika Anda dapati ada aplikasi yang tidak berkaitan kerap membacanya, pertimbangkan untuk membuangnya, atau hatikan aktivitinya di latar belakang. Melindungi papan klip adalah seperti melindungi stesen transit dalam proses pemindahan maklumat kita. Swiss ke-6, sembunyikan kandungan terperinci notifikasi di skrin kunci, lock screen. Apabila telepon dikunci, walaupun orang lain tidak boleh masuk, tetapi mesej notifikasi yang muncul di skrin boleh mendedahkan banyak maklumat. Contohnya, kandungan mesej WhatsApp daripada kawan, amaran perbelanjaan daripada bank, atau kod pengambilan barang daripada perkhidmatan kurier. Jika telepon kebetulan diletakkan di atas meja, atau dijeling orang semasa berada di dalam pengangkutan awam, maklumat ini boleh dilihat oleh orang yang tidak sepatutnya. Terutamanya sesetengah SMS kod pengesahan seperti OTP atau TAH. Jika ia dipaparkan terus di skrin kunci, ia lebih berbahaya. Mari kita tetapkan. Buka settings telepon. Cari pilihan notifikasi, notifications, atau notifikasi, bar status. Klik masuk. Cari tetapan notifikasi skrin kunci atau yang serupa. Di sini Anda akan nampak beberapa pilihan. Biasanya papar kandungan notifikasi, sembunyikan kandungan notifikasi, dan jangan papar notifikasi. Sila pilih, sembunyikan kandungan notifikasi. Selepas tetapan ini, apabila Anda menerima message baru, skrin kunci hanya akan menunjukkan aplikasi mana yang menghantar notifikasi, contohnya WhatsApp, satu message baru. Tetapi kandungan sebenarnya hanya boleh dilihat selepas Anda membuka kunci telepon. Dengan cara ini, Anda tidak akan terlepas pemberitahuan penting, dan pada masa yang sama, privasi maklumat Anda dilindungi dengan berkesan. Swiss ke-7.
Periksa tetapan penyegerakan, sync, foto perkhidmatan awan, cloud. Banyak telepon sekarang menawarkan perkhidmatan awan, seperti iCloud untuk Apple, atau Google Photos untuk telepon Android, Huawei Cloud Space dan sebagainya. Ia boleh membuat sandaran, backup, gambar dan video dari telepon kita, secara otomatis ke pelayan awan. Fungsi ini sangat mudah. Boleh mengelakkan kehilangan gambar jika telepon hilang, dan boleh menjimatkan ruang storan telepon. Tetapi di sebalik kemudahan ini, ada risiko privasi. Pertama, Anda perlu pastikan kata laluan akun perkhidmatan awan Anda cukup selamat, dan telah mengaktifkan pengesahan 2-faktor, two-factor authentication. Jika tidak, sekiranya akun Anda diceroboh, semua gambar Anda mungkin jatuh ke tangan orang lain. Kedua, Anda perlu memeriksa dengan teliti gambar mana yang disegerakan secara otomatis. Ramai orang mungkin secara tidak sengaja mengambil gambar yang agak pribadi, atau seperti yang kita sebutkan tadi, gambar kad pengenalan atau kad bank. Jika gambar-gambar ini juga disegerakan secara otomatis ke awan, sekiranya perkhidmatan awan itu sendiri mengalami kerentanan keselamatan, atau Anda log masuk di peranti lain dan terlupa untuk log keluar, gambar-gambar ini berisiko untuk terdedah. Saya cadangkan Anda lakukan begini. Buka tetapan perkhidmatan awan Anda. Contohnya, di dalam settings telepon Apple, cari Apple ID, kemudian cari iCloud, dan seterusnya foto, fotos. Periksa pilihan penyegerakan dengan teliti. Anda boleh memilih untuk menutup terus penyegerakan foto, dan hanya menyimpannya secara lokal. Jika Anda benar-benar memerlukan sandaran awan, adalah disiorkan agar Anda sentiasa mengemas album foto telepon Anda, padamkan gambar-gambar pribadi yang Anda tidak mahu dimuat naik ke awan, atau pindahkannya ke dalam folder selamat, secure folder, atau album yang dienkripsi yang ada pada telepon Anda. Ini biasanya tidak akan disegerakan. Pada masa yang sama, log masuk ke laman web perkhidmatan awan Anda secara berkala, periksa gambar apa yang telah disegerakan, dan padamkan mana-mana yang tidak diperlukan secara kekal. Gambar di awan, ibarat peti besi yang diletakkan di rumah orang lain. Walaupun mudah, ia tetap tidak setenang jika diletakkan di rumah sendiri. Swiss ke-8. Urus kebenaran mengimbas peranti berdekatan, nearby device scanning. Untuk memudahkan sambungan ke fon telinga Bluetooth, jam tangan pintar, atau menggunakan fungsi pemindahan file tanpa wayar, telepon kita secara lalai akan mengaktifkan fungsi mengimbas peranti berdekatan, seperti imbasan Bluetooth dan imbasan Wi-Fi. Walaupun fungsi ini memberi kemudahan, ia juga boleh mendedahkan maklumat lokasi kita secara tidak sadar. Sesetengah peniaga atau syarikat data boleh mengagak jejak pergerakan Anda dan tempat yang sering Anda kunjungi dengan menjejaki isyarat Wi-Fi atau beacon Bluetooth yang diimbas oleh telepon Anda. Kita boleh mengehatkan fungsi imbasan ini. Buka settings telepon, cari pilihan sambungan, connections, atau Bluetooth, Wi-Fi, dan yang berkaitan. Di dalam tetapan Bluetooth, biasanya akan ada switch keterlihatan, visibility, atau benarkan peranti berdekatan untuk mencari. Jika Anda tidak perlu kerap menyambung ke peranti Bluetooth baru, Anda boleh pertimbangkan untuk mematikannya. Hanya hidupkan semula apabila Anda perlu memasangkan peranti baru. Di dalam pilihan lanjutan tetapan Wi-Fi, biasanya ada juga switch imbasan Wi-Fi dan imbasan Bluetooth. Untuk meningkatkan ketepatan lokasi, jika Anda tidak memerlukan ketepatan lokasi yang sangat tinggi, Anda boleh pertimbangkan untuk mematikan kedua-dua switch ini, untuk mengurangkan risiko penjejakan lokasi yang tidak diingini. Sudah tentu, mematikan switch-switch ini mungkin menjejaskan kemudahan sesetengah fungsi, seperti pemasangan peranti yang cepat, atau ketepatan lokasi dalam bangunan. Anda boleh menimbangkannya mengikut keperluan Anda sendiri. Baiklah, kawan-kawan. Saya tahu 8 tetapan yang saya kongsikan hari ini agak banyak, mungkin sukar untuk diingat sekaligus. Tetapi percayalah, jika Anda mengikuti video ini dan menetapkannya satu persatu dengan sabar, Anda hampir berjaya menyekat sepenuhnya semua saluran utama yang menyebabkan maklumat pribadi Anda bocor secara senyap-senyap. Mulai hari ini, telepon Anda barulah benar-benar milik Anda. Anda telah mengambil kembali kawalan ke atas maklumat Anda. Anda bukan lagi pengguna pasif yang diintip oleh pelbagai aplikasi dan pengiklan, tetapi seorang pengguna yang bijak dan tahu melindungi diri. Daripada 8 tetapan ini, yang mana satu paling mengejutkan Anda, atau yang Anda tidak pernah sadar sebelum ini? Adakah ia program pengalaman pengguna yang kelihatan tidak berbahaya itu, atau pengurusan kebenaran lokasi yang boleh mendedahkan pergerakan kita?
Saya sangat mengalu-alukan Anda semua untuk menulis di ruangan komen di bawah nomor tetapan yang Anda rasa paling perlu diperiksa dengan segera. Contohnya, saya rasa nomor 2, maklumat lokasi, paling perlu diperiksa. Atau, nomor 5, papan klip, saya tak pernah perasan sebelum nih. Mari kita berbincang dan bertukar pendapat bersama. Jika video hari ini bermanfaat untuk Anda, sila berikan Abang J 1 like. Dan langkah yang paling penting sekali ialah, sila kongsikan video ini kepada semua ahli keluarga dan rakan-rakan yang Anda sayangi. Karena melindungi maklumat pribadi bukanlah urusan seorang sahaja. Ia adalah tindakan penting untuk melindungi keselamatan seluruh lingkungan hidup kita. Satu perkongsian daripada Anda mungkin boleh membantu seorang rakan mengelakkan kebocoran maklumat, malah mengelakkan risiko menjadi mangsa penipuan. Kemudahan teknologi tidak sepatutnya dibayar dengan harga privasi kita. Belajar untuk melindungi diri, barulah kita dapat menikmati keindahan hidup pintar yang sebenar. Itu sahaja perkongsian saya untuk hari ini. Saya Abang J. Kita jumpa lagi di lain masa. Selamat tinggal.